على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله الحمد لله القائل كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صلي وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد يا أيها المسلمون اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون مسلمين yang dirahmati Allah sekalian. Saya menyeru agar kita bersama-sama meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Marilah kita memberi sepenuh tumpuan kepada khutbah yang disampaikan. Janganlah berbual-bual dan berleka-leka dengan telefon bimbit. Semoga khutbah ini memberi manfaat kepada kita semua. Pada hari yang mulia ini, khatib akan membicarakan khutbah bertajuk Menjadi Umat Terbaik. Hadirin Jumaat yang dikasihi Allah. Umat yang terbaik adalah umat yang mempunyai dua sifat utama. Iaitu umat yang mengajak kepada kebaikan serta mencegah daripada kemungkaran. Malah hati sentiasa tunduk dan beriman kepada Allah, tidak dinafikan.
Umat dan generasi yang terbaik adalah generasi yang berada pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Khairun nasi qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum." Sebaik-baik manusia ialah pada generasiku, kemudian generasi berikutnya, kemudian generasi berikutnya. Selari dengan arus pemodenan semasa, ciri umat terbaik adalah umat yang berintegriti, berilmu pengetahuan, berakhlak mulia dan berkasih sayang. Sifat ini boleh diterjemahkan melalui kepribadian dan tingkah laku dalam amalan kehidupan seharian. Amalan ini perlu diperluaskan dalam kerangka kehidupan manusia, merangkumi kebajikan rakyat berbilang kaum. Pembelaan golongan wanita, kanak-kanak, warga emas, golongan fakir dan miskin, anak yatim, mualaf, orang kelainan upaya, OKU, para pesakit dan gelandangan. Ini bermaksud umat yang terbina tanpa mengira kaum dan agama perlu bersama-sama berganding bahu menjaga keharmonian dan membangunkan negara. Di samping itu, bagi merealisasikan momentum untuk umat terbaik tercapai, kita perlu menerapkan beberapa kriteria dalam masyarakat, komuniti dan institusi yang merangkumi aspek aman, harmoni, mesra, santuni, alami, hormat dan berkasih sayang. Antaranya pertama, jauhi sebarang bentuk fitnah dan penyebaran maklumat palsu. Sejak akhir-akhir ini, penyebaran fitnah dan maklumat palsu dilihat menjadi tren dan kebiasaan dalam masyarakat. Senario buruk ini berkembang dengan pantas seiring dengan kecanggihan perkembangan teknologi maklumat dalam dunia tiada sempadan. Situasi ini amat membimbangkan kerana penyebaran fitnah dan maklumat palsu boleh mengancam keselamatan dan keharmonian masyarakat serta negara. Firman Allah dalam surah Al-Qalam ayat 10 dan 11, "Wala tuti' kulla hallafin mahin hammazin masya'in binamim." Dan janganlah engkau menurut kemahuan orang yang selalu bersumpah, lagi yang hina pendapatnya dan amalannya, yang suka mencaci, lagi yang suka menyebarkan fitnah, hasutan untuk memecah belahkan orang ramai. Kedua, hindarkanlah diri daripada persepsi dan tanggapan negatif dengan mencetuskan sentimen fanatik perkauman, hasutan, penghinaan serta unsur-unsur yang bercanggah dengan nilai Islam. Pupuklah nilai perdamaian dalam hubungan sesama manusia dengan tujuan saling memahami dan menghormati antara satu sama lain. Ibarat bukit sama didaki, lurah sama dituruni. Ini dapat dilihat ketika kedatangan risalah Islam di Mekah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mendukung dan memartabatkan hak-hak umat di Mekah dan Madinah sehingga berjaya membebaskan musyrikin Mekah daripada kezaliman dan kegelapan jahiliah kepada cahaya keadilan Islam. Jauh dari sifat fanatik, malah mendamaikan puak-puak yang bermusuhan serta mempamerkan keindahan Islam. Ini bertepatan dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menganjurkan sifat rahmah dan kasih sayang antara sesama insan. Sebagaimana hadis riwayat daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ya ayuhan nas, innama ana rahmatun muhdah." Wahai manusia, sesungguhnya aku ialah rahmat yang dihadiahkan kepada kamu. Ketiga, momentum umat terbaik perlu konsisten menyeru manusia beriman ke arah melakukan kebaikan dan menjauhi perbuatan mungkar. Sebagai umat pilihan, pamerkanlah contoh teladan terbaik kepada bangsa dan penganut lain dengan akhlak mulia supaya Islam dan umat Islam itu disanjung dan dihormati. Sentiasalah menjaga izzah umat dan agama Islam kerana ianya akan menjadi penentu kepada kejayaan sebuah tamadun atau negara. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Munafiqun ayat yang ke-8. Yaqulu la'in raja'na ilal madinah layusrijanna al-a'azzu minhal adhal walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minin walakinnal munafiqun la ya'lamun.
Mereka berkata lagi, demi sesungguhnya, jika kita kembali ke Madinah dari medan perang, sudah tentu orang-orang yang mulia lagi kuat pihak kita akan mengusir keluar dari Madinah orang-orang yang hina lagi lemah, iaitu pihak Islam. Padahal bagi Allah jualah kemuliaan dan kekuatan itu, dan bagi Rasulnya serta bagi orang-orang yang beriman. Akan tetapi, golongan yang munafik itu tidak mengetahui hakikat yang sebenarnya. Keempat, umat terbaik perlu bersama-sama menggembleng tenaga tanpa prejudis atau sebarang konspirasi demi menjamin kesejahteraan dan keharmonian. Negara tidak akan berdaya saing dan maju ke hadapan kiranya kita masih terbelenggu dengan tabiat tidak kisah dan tidak ambil peduli terhadap isu-isu yang melibatkan kepentingan negara. Firman Allah dalam surah Ali Imran ayat 104, wal takum minkum ummatun yad'una ila al-khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Dan hendaklah ada antara kamu segolongan umat yang menyeru kepada kebajikan, menyuruh kepada perkara yang ma'ruf dan mencegah daripada perkara yang mungkar. Mereka lah orang-orang yang beruntung. Hadirin sidang Jumaat yang dikasihi sekalian, dalam membina momentum umat terbaik, mulakan langkah menyantuni masyarakat tanpa mengira kaum dan agama dalam aspek kebersamaan, dengan penekanan elemen keharmonian, toleransi dan perpaduan. Dalam hubungan masyarakat majmuk, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam istiqamah berlaku adil dengan non-muslim. Baginda mempamerkan nilai kemanusiaan yang tinggi dalam aspek interaksi sosial. Ini menunjukkan Islam meletakkan penghormatan yang mulia dan tinggi kepada manusia tanpa mengira kulit, jantina, keturunan atau bangsa seseorang itu. Ketika Asma radhiyallahu anha didatangi oleh ibunya yang masih belum beriman, Rasulullah berpesan kepada Asma supaya melayani ibunya dengan baik. Balah, apabila delegasi Kristian Najran datang ingin berdialog dengan Rasulullah, mereka dilayan dengan penuh hormat. Namun begitu, dalam menerapkan nilai umat terbaik, Rasulullah juga meletakkan sempadan yang jelas apabila melibatkan soal akidah dan kesucian agama Islam. Umat yang terbaik perlulah menjauhi sifat sombong dan takabur agar terbina minda dan jiwa yang positif hingga membentuk umat yang berakhlak mulia, kesan menjiwai agama yang luhur. Sifat ini amat penting. Selaras dengan prinsip toleransi yang diamalkan dalam masyarakat di negara kita, saling menghormati pegangan agama masing-masing untuk mencapai keharmonian antara kaum. Yang penting, setiap orang Islam dan bukan Islam haruslah memahami dasar-dasar toleransi Islam dan dasar-dasar hidup bersama di antara pelbagai kaum dan agama. Ini kerana Islam bukan agama berasaskan paksaan ataupun agama yang menekan sesuatu golongan tertentu, kerana dalam sejarah Islam tidak ada satu pun peristiwa yang menunjukkan bahawa Islam memaksa atau menekan golongan bukan Islam. Sebagai contoh, sikap toleransi ini telah dijelmakan oleh masyarakat Muslim dan non-Muslim di Malaysia dalam amalan rumah terbuka ketika berhari raya untuk mencapai perpaduan antara kaum. Hadirin yang dikasihi Allah sekalian, bagi mengakhiri khutbah pada hari ini, marilah kita sama-sama hayati pengajaran berikut. Pertama, umat Islam hendaklah menjadi umat yang terbaik dengan beriman kepada Allah dan mentaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kedua, umat Islam yang tidak mencegah kemungkaran dengan cara yang baik akan menjadi hina di sisi Allah. Dan ketiga, umat Islam hendaklah segera melakukan kebaikan dan amal-amal saleh supaya menjadi umat yang terbaik dan berjaya di dunia dan akhirat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yusari'una fil khairat wa ulaika minas salihin. Mereka beriman kepada Allah dan hari akhirat dan menyuruh berbuat segala perkara yang baik dan melarang daripada segala perkara yang salah, yakni buruk dan keji. Dan mereka pula segera pada mengerjakan berbagai-bagai kebajikan. Mereka yang demikian sifatnya adalah dari orang yang saleh.
بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم اللهم إنا نسألك بحرمة هذا اليوم المبارك أن تكشف عنا كربتنا وأن تغفر لنا ذنوبنا وأن ترزقنا من حيث لا نحتسب برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الحمد لله الذي جعلنا من المسلمين ورزقنا من الطيبات أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون حضرين yang dikasihi Allah sekalian mari sama-sama kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melakukan ketaatan kepadanya dan menjauhi diri daripada perbuatan keji dan maksiat innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات ويا قاضي الحاجات اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمبتدعة والمشركين اللهم إنا نسألك ونتوسل إليك بنبيك الأمين ونسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العظمى أن تحفظ بعين عنايتك الربانية وبحفظ الوقايتك الصمدانية جلالة ملكنا المعظم سلطان سلانور سلطان شرف الدين إدريس شاه الحج ابن المرحوم سلطان صلاح الدين عبد العزيز الشيخ الحج اللهم أدم العون والهداية والتوفيق والصحة والسلامة منه لولي عهد سلنور تنكو أمير شاه ابن السلطان شرف الدين إدري الشيخ الحج في أمن وصلاح وعافية بمنك وكرمك يا ذا الجلال والإكرام اللهم أطل عمرهما مصلحين للموظفين والرعية والبلاد وبلغ مقاصدهما لطريق الهدى والرشاد يا الله jadikanlah kami antara hamba-hambamu yang menjaga amanah kuatkanlah iman kami agar menjauhi perbuatan khianat serta jauhkanlah kami termasuk dalam golongan yang mengabaikan tanggungjawab dan jauhilah negeri dan negara kami daripada kehancuran disebabkan perbuatan rasuah penyelewengan dan salah guna kuasa Serahkanlah tanggungjawab memimpin negara kami kepada hamba-Mu yang amanah dan jujur serta tegas lagi berani menegakkan kebenaran dan melaksanakan keadilan berlandaskan syariat. Jadikanlah ya Allah masjid dan surau di negeri Selangor rumah-rumah-Mu yang aman mempersatukan dan menjadi nadi kekuatan ummah. Allahumma ya Aziz ya Muntaqim ya Jabbar. Allahumma ya Zal Jalali wal Ikram. اللهم إنا نشهد أنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم عليك باليهود المعتدين الذين قتلوا إخواننا المسلمين في فلسطين اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم وجعل دائرة عليهم اللهم أحصهم عددا واقتوهم بددا ولا تغادر منهم أحدا
اللهم أنزل عليهم وعلى من عاونهم بأسك الذي لا يرد عن القوم الظالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين والمجاهدين والمستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين والمجاهدين والمستضعفين في فلسطين. يا الله يا تuhan kami, selamatkanlah saudara-saudara kami kaum muslim yang ditindas di bumi Palestin dan di mana sahaja mereka berada. Ya Allah, sayangi dan kasihilah mereka. Keluarkanlah mereka dari penindasan serta kesempitan yang mereka alami selama ini. Ya Allah, dengan kuasa-Mu, Ya Allah, jadikanlah sebab perjuangan dan doa kami semua. Kau kembalikan tanah mereka yang dirampas. Kau hapuskanlah kezaliman yang ada di muka bumi ini. Berikanlah keadilan kepada mereka yang dianiaya serta dizalimi. Ya Allah, kurniakanlah kemenangan kepada saudara kami kaum muslimin di Palestin. Berikanlah kepada pejuang-pejuang Islam serta rakyat Palestin kekuatan serta kesabaran menghadapi kekejaman musuh. Ya Allah, binalah semula keamanan di bumi Palestin dan kembalikannya ke pangkuan kaum muslimin. Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri a'da'ina wa na'uzu bika min syururihim. Allahumma battit syamlahum wa farriq jammahum وشتت كلمتهم وزلزل أقدامهم وسلط عليهم كلبا من كلابك. يا قهار يا جبار يا منتقم يا الله. اللهم يا منزل الكتاب ويا مجري السحاب ويا هازم الأحزاب, اهزم أعداء المسلمين, اهزمهم اهزمهم وانصر المسلمين عليهم. اللهم يا دافع البلاء, ادفع عنا هذا الوباء والبلاء والمرض والشدائد والمهن بلطفك يا لطيف, إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر, أشهد أن لا إله إلا الله, أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة, حي على الفلاح, قد قامت الصلاة, قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله, لا إله إلا الله, اللهم رب هذه الدعوات التامة والصلاة القائمة, آتي سيدنا محمدا الوسيلة وبعث المقام المحمود, إنك لا تعلم بعد. استووا اعتدلوا سووا صفوفكم فإن تسوية الصف من تمام الصلاة. لرس dan rapatkan صف, لرس dan rapatkan صف, penuhkan صف صف hadapan Muhammad. Bacaan salat dengan riwayat khilaf. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Allah. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضي ألم يجدك يتيما فآوي ووجدك ضالا فهدي ووجدك عائلا فأغني فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدريك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. اللهم إنا نجعلك في نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم. اللهم بدد شملهم وفرق جمعهم وشتت كلمتهم وزلزل أقدامهم وسلط عليهم كلبا من كلابك. يا قهار يا جبار يا منتقم يا الله. اللهم يا منزل الكتاب ويا مجري السحاب ويا هازم الأحزاب اهزمهم وانصرنا عليهم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام. فهينا ربنا بالسلام ودخلنا الجنة دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اختم لنا بحسن
خاتمة ولا تختم علينا يا الله بسوء الخاتمة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد.